Nawaz Sharif, Shaw. Saddam, Singapore. Imran Khan? Imran Khan, Singapore. Nawaz Sharif? Shaw. Imran Khan? Singapore. Nawaz Sharif? Shaw. Imran Khan? Singapore. Nawaz Sharif? Gandu. What are you? Ayala. Nawaz Sharif? Shaw. Imran Khan? Imran Khan? Zindabad. Singapore. Nawaz Sharif? Shaw. Imran Khan? Singapore. Nawaz Sharif? Sure. Imran Khan? Singapore. Maryam Nawaz? Sure. Imran Khan? Sure. Singapore. Imran Khan? Egypt. Post. What's your name? Victor. What's your name? Victor. What's your name? Victor, my company, Rashid Transport. Al-Rashid Transport. Aywa. Abu Dhabi. Abu Dhabi. Aywa. Musafa. Musafa, 40? 40, M40, yeah? Nawaz Sharif? Sure. Imran Khan? Singapore. Zindaba. Singapore. Nawaz Sharif? Sure. Imran Khan? Singapore. Shabazz Sharif? Sure. Shabazz Sharif? Sure. God.